Seramai 84 kanak-kanak warga asing yang menghuni Baitul Mahabbah telah dihantar pulang ke negara asal mereka. Menurut Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, tempoh masa penempatan bergantung kepada proses penyediaan dokumen perjalanan oleh kedutaan negara masing-masing. Kami belanjakan RM10 juta lebih kepada persiapan premis dan logistik. Berapa lama mereka akan berada di sini? Tergantung berapa cepat kedutaan negara masing-masing menyediakan table dokumen. Ada yang kami boleh selesaikan dalam masa 2 minggu pun ada. Ya. Sebulan pun ada, 2 bulan pun ada, 3 bulan pun ada, 6 bulan pun ada. Selama mereka berada di sini, mereka adalah tanggungjawab kita. Beliau ditemui media selepas majlis perasmian Baitul Mahabbah Tanah Merah, Kelantan. Sejak ia ditubuhkan setahun lalu, seramai 384 kanak-kanak telah didaftarkan di Baitul Mahabbah di seluruh negara.